ni kitab Fathul Mu'in muka surat 207. Surat 207 petak yang kedua daripada atas. Petak yang kedua daripada atas. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin wa kharaja biqawli bighairi ta'azzuri qira'atin wajibatin wa kharaja ma tafa'il ma iza zahara harfani fi tanahnuhin lita'azzuri qira'atin masnunatin kasurati awil kunuti awil jahri bil fatihati fatabatulu. Diterjemah dengan tidak masuk dalam ketentuan kami, wa kharaja dan keluar biqauli dengan kata aku, dengan kata aku, kata pengarang kitab ni. Mana pengarang kitab ni kata terdahulunya? Yang tidak dianggap uzur dalam bacaan wajib yang terdahulu. Yang terdahulu pengarang mengatakan bahawa yang tidak dianggap uzur dalam bacaan wajib. Dia kena balik pada hak asal. Dia balik pada hak asal. Hak muswat 206. Muswat 206. Hak petok yang kedua daripada bawah tu. Petok kedua di bawah. Pengarang mengatakan watabatulu biharfaini walau zahara fi tanahnuhin li ghairi ta'azzuri qira'atin wajibatin. Ha tu. Mana? Kafatihah. Batal sembahyang dengan dua huruf. Dan jikalau zahir dua huruf tu pada berdehem. Batal solat berdehem ni bagi selain daripada uzur bacaan wajib. Seperti Fatihah. Mana kalau dia berdehem bukan kerana uzur bacaan wajib. Berdehem pada sunat lah. Maka batal. Tapi kalau dia berdehem, kenapa berdehem? Kerana nak baca Fatihah tak boleh tau. Nak baca tasyahud akhir tak boleh nak pergi tau. Kalau tak berdehem, kena buat lekat ni. Tak boleh nak baca ni. Barulah boleh berdehem, tak batal solat. Adapun kalau berdehem bukan kerana uzur bacaan wajib, batal solat. Kalau berdehem bukan kerana uzur bacaan wajib, batal solat tu. Ha, tengok di sini ni. Wa kharaja biqauli, dan keluar dengan kata aku, kata pengarang hak terdahulunya, li ghairi ta'azzuri qira'atin wajibatin, bukan kerana uzur bacaan wajib. Bukan kerana uzur bacaan wajib. Mana? Apabila dua huruf itu terlontar bersamaan uzur, bersamaan dengan daham, berdehem itulah yang dianggap uzur dalam bacaan sunat. Dalam solat seperti bacaan surah kunut atau dalam kerasin bacaan Fatihah. Kerana itu semua, solat menjadi batal. Jadi sekarang ni, hak tak batalnya adalah kerana uzur bacaan yang wajib. Kerana uzur bacaan yang wajib, maknanya kalau tak berdehem, tak boleh nak baca Fatihah ataupun tak boleh nak teruskan bacaan Fatihah lekat. Tak boleh nak baca tasyahud salam, tasyahud selawat dan salam, ataupun tak boleh nak meneruskan bacaan tasyahud. Malaikat dia kena berdehem juga. Haa, tu tak batal. Adapun kalau berdehem kerana keuzuran bacaan sunat. Mana contoh bacaan sunat? Kasurah awil kunut, surah, bacaan surah ataupun kunut. Ataupun hak sunatnya apa? Awil jahri bil Fatihah. Ataupun kerana nak kuat Fatihah. Dia baca Fatihah adalah rukun. Kuat ketika baca Fatihah adalah sunat. Sama ada kita imam,
sama ada kita semayang seorang di sama je lah. Kita jadi imam, semayang subuh, maghrib, isyak, disunatkan kita baca patah dengan kuat. Kita semayang seorang, laki ke puan pun sama, sunat baca kuat. Ketika baca patihah, baca patihah wajib. Kalau tak boleh baca patihah tanpa berdehem, maka berdehem bolehlah. Tetapi patihah boleh baca. Tapi nak kuat, nak jaharkan, nak nyaringkan bacaan memang tak boleh. Maka baca patihah boleh. Tapi nak kuat baca patihah tak boleh. Jadi baca patihah tu rukum. Kalau tak berdehem, tidak boleh meneruskan bacaan patihah, boleh berdehem. Tetapi bacaan patihah boleh diteruskan. Tetapi nak kuat tak boleh. Dah kuat tu rukun ke sunat? Ha, sunat. Dia berdehem kerana untuk menguatkan suara, batal juga. Sama ada imam ataupun sembahyang seorang diri. Kuat hukumnya sunat, bukan wajib. Ha, hak baca patah tu wajib lah. Ha, tapi nak jadi nak sekuat. Ni, kalau kata kuat boleh, tapi suara tok-tok ni, tok sedap dah bunyi dia kata, garau dia kata, tanpa berdehem. Dia pun berdehem ke tok kori ni kan? Hak tu sama telah lah. Hak ni tok imam dia baca patah tu, sapa separuh tu dia jadi warna tau, dia mari-mari ni, mari bersih tu. Lepas tu tiba-tiba bacaan dia boleh sambung tapi tak bunyi dah. Tak kuat dah. Slow je. Ha, slow je. Tapi boleh baca, boleh baca. Maka tak boleh berdehem sebab dia boleh baca. Tapi makmum belakang dengar separuh je patih dia. Eh, kuat tu bukan wajib. Sunat je. Ha. Tapi kalaulah dia tak boleh baca ni, tak boleh baca patihah ni, tak, dia sebut kata baca patihah ni dia kena dengar di telinga. Bawa panggil kira'atin wajibatin, bacaan yang wajib. Kalau dia hanya boleh gerak mulut je ketika baca patihah, telinga dia tak, bacaan tu tak bunyi dah, telinga dia sendiri pun tak dengar dah, itu tak panggil bacaan. Itu tak panggil bacaan. Nak panggil bacaan, kena dengar dia telinga. Jadi sekarang ni, kalau dia tak berdehem, kalau dia baca pun suara tak keluar dah. Gerak bibir mulut je. Hak tu panggil uzur kira'ah yang wajib. Bacaan yang wajib. Sebab nak panggil bacaan, mesti dengar dia telinga. Maknanya, yang kita panggil uzur tidak boleh membaca ni, bukan hanya tak boleh nak teruskan. Tak boleh nak bunyikan bacaan tu. Tak boleh nak bunyikan bacaan. Mulut boleh digerakkan, tapi bacaan tak ada bunyi suara. Hak tu panggil tak baca tu. Hak tu dia panggil uzur bacaan yang wajib. Maka boleh berdehem. Maknanya, telinga dia kena dengar. Bawa panggil bacaan. Ha, boleh dengar telinga dia je. Tapi nak nyaringkan supaya didengari oleh makmum di belakang, memang tak keluar, tak keluar dah suara kuat. Suara perlahan, dengar di telinga dia, jadi boleh lagi. Tapi nak beri suara tu kuat sikit supaya didengari oleh makmum yang lain, tak keluar dah kuat ah. Maka tak boleh berdehem tu. Sebab kita kena ingat baiklah, sebut kata qiraah, bacaan. Hak ni dia panggil rukun qauli, rukun bacaan. Sebut kata bacaan kita kena ingat. Bacaan qiraah adalah bi isma'in nafsi, dengan dengar diri kita sendiri. Baru dipanggil membaca. Ha, ni kadang-kadang orang kita ni tak faham juga bacaan-bacaan ni. Ustaz, saya baca kuat juga patih surah. Sebab kadang-kadang ada orang puan, dia semayang daripada muda pas ketua, dia tak pernah pun baca kuat. Ketika semayang subuh, maghrib, isyak, ketika solat seorang diri, tak pernah baca kuat. Eh, saya baca kuat agak ustaz, dengar di telinga dia. Itu panggil baca perlahan. Dah baca kuatnya ke mana? Orang lain bertepan dengan retik tu panggil baca kuat. Kalau dengar di telinga itu baca sir. Kalau gerak-gerak bibir mulut, telinga tak dengar, tak panggil membaca.
Tak panggil membaca. Dia kata macam mana kalau orang haid, dia kata dia baca Quran, telinga tak dengar. Tak panggil baca Quran kalau telinga tak dengar. Tak panggil membaca kalau telinga tak dengar. Li'anal qira'ah bi isma'in nafsih. Dan kita bacaan dengar di telinga kita sendiri. Apa panggil membaca? Jadi kalau dia orang haid, dia kata baca Quran, telinga tak dengar, tak panggil membaca Al-Quran. Tak haram lah. Tak panggil membaca Al-Quran. Membaca, dengar di telinga. Sama juga dia kata dalam tandas. Dia, jadilah. Dia bising, dia kata Alhamdulillah. Tapi telinga tak dengar. Apa? Makruh kedok. Tak panggil membaca selagi telinga tak dengar. Nak panggil membaca, telinga dengar pun panggil membaca. Tapi dengar telinga saja je. Ha, tu bacaan yang sir perlahan. Ha, orang lain dengar juga latah. Itu panggil jahar kuat. Ni ada orang yang kata, saya baca kuat kot, tak dengar telinga saja. Dok reti benda ni. Bacaan satu, dia dok reti sir perlahan hak mana. Jahar kuat hak mana, tak reti nak beza. Sebab ada orang puan, dia faham-faham dia ni. Rupuan tak boleh baca kuat. Fatihah surah, semai subuh, semai maghrib, semai isyak. Beza dengan lelaki, orang lelaki baca kuat. Ah, ni salah faham sini ni. Baca kuat tu sunat hai'ah, keindahan dalam solat. Tak ada sunat hai'ah lah kita. Dalam kitab royak kan. Lima perkara yang membezakan lelaki dengan perempuan. Di antaranya, bacaan kuat tu. Cuba tengok molek dalam kitab tu royak ke mana. Yang bezanya, orang lelaki sunat baca kuat. Subuh, maghrib, isyak. Tanpa ada syarat-syarat. Tanpa ada koik-koik. Beza orang perempuan, baca kuat, subuh, maghrib, isyak. Jikalau tiada lelaki ajnabi di kawasan solat dia. Itu bezanya. Orang lelaki tak ada koik, tak ada jika-jika, tidak ada. Syarat-syarat tidak ada. Orang lelaki sunat baca kuat. Bukan kata ada syarat jikalau tiada perempuan ajnabiyah. Tak ada tu. Tak ada. Lelaki tak ada syarat tu. Tak ada qaid tu. Beza dengan orang perempuan. Orang perempuan ni sunat baca kuat subuh maghrib isyak, dia ada syarat. Syaratnya apa? Tidak ada lelaki ajnabi di kawasan solat dia. Kalau ada lelaki ajnabi, dia baca kuat juga, hukumnya makruh. Kalau tak ada lelaki ajnabi, di semai di rumah saja, sunat baca kuat. Tiba-tiba dia kata, saya baca kuat ustaz, dengar telinga saja, dia kata. Payuh jadi. Baca kuat ni latah lah. Jadi macam orang lelaki, ha lah. Bawah ni ada orang tanya dalam radio apa, tak tahulah. Masa hari Jumaat tu. Dia apa tak tahu. Tapi dia jawab tu laju sungguh dia jawab. Dia jawab, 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 jawab gitu je. Allah kata bahayanya. Dia jawab, jawab je. Selain berjemaah, imam perempuan. Boleh tak baca kuat? Tak boleh. Mana boleh baca kuat perempuan? Senang dia jawab. Dia kalau perempuan berjemaah, imam perempuan, subuh, maghrib, isyak, macam lelaki juga. Sunat imam tu baca kuat, jikalau tiada lelaki ajnabi. Kalau orang puan buat program dia, buat program puak dia, siapa tanya semai jumaah, kita katalah, kena maghrib, isyak ke ada. Tiba-tiba, kawasan orang puan, kawasan puan lah program dia. Sebelah tabir ni ada orang lelaki. Tak boleh baca kuat dah lah. Tak boleh lah, tak iman tak boleh baca kuat dah lah. Sebab ada lelaki ajnabi. Kalau dia pakai suku sakat, dia bangun nak tak ada orang lain dah. Tu boleh baca kuat lah. Boleh baca kuat. Ada. Tapi dia jawab, tak boleh apa baca kuat. Tapi dia soalan tu macam-macam soalan. Macam-macam soalan. Tapi dia jawab tu, Allah, apalah kata. Orang tanya, bak korban tu lah. Sikit pun tak sedekah. Sikit pula sedekah. Tak sah korban. Dah. Apa tak sah ni? Korban sah dah.
Tak ada bangsa. Dia ada bahagia, dia niat sembelih sah korban. Tapi dia tidak menunaikan kewajipan sedekah satu bahagia qada yang boleh diniagakan. Kalau saya sebut terdahulunya suku kilo 250 gram. Orang kata banyak ustaz 250 gram tu. 1 gram padang dah dia kata. Ha, kalau 1 gram padang. Tak nak, nak gini. 1 gram tu boleh diniagakan ke dak? Kalau kita pergi pasar, pergi kat jual daging tu nak 1 gram. Ha. Dia pun jek lalu gini, dia pun terkajang gitu, gitu. Dah lah, nak tanya, kalau kita pergi pasar, kita nak ni daging 1 gram tu boleh diniaga ke tak 1 gram tu? Ha? 1 gram tiap diniaga kan? Tukang jual daging tak mau jual 1 gram. Ha? Ha? Tak jual. Sikit sangat ke? Oh, tu gua saya ngajarnya jangan bersoning dia kata. Ha, jangan bersoning. Ni bersoning tak ada nak nega bersoning ni. Hok ni 10 gram tak boleh. Ha. Bukan boleh 10 gerai. Ha? Ha, janganlah sedekah besar ni. Tak boleh nak diniagakan. Mana kalau besar. Besar tu besar lah tu. 1 gerai kuasanya. Tak tahulah. Saya oyak mudah. 250 gerai. Ha. Ha? Oh, tu wajib sedekah tu. Kalau bahagian korban. Akikah tak ada hukum tu. Tak sedekah. Dia tu korban tidak sah. Bukan korban tidak sah. Berdosa kan tak sedekah. Sama dengan orang jadikan dia korban sebagai upah. Bukan korban tu tidak sah. Tapi haram. Dia wajib kena ganti balik. Korban sah ke tak? Sah dah korban tu. Daging korbannya dia bagi pada orang bukan Islam. Haram hukumnya. Dan korban tidak sah. Sah korban dia. Tapi haram tu kena cari daging lain tu. Ganti balik hok daging yang daripada orang kapi ambilnya. Bukan tidak sah. Tapi banyaklah jawab tu pelik-pelik. Laju pula jawab. Oh, kata bahaya sungguh. Ada soalan tu pelik sikitlah. Dibuat korban. Dibuat korban. Penganjur korban ni bagi 2 kilo. Mu ambil bahagian ke? Mu dah ambil bahagian ke 2 kilo belaka dia bagi? Haa, pelik. Ha. Sekarang ni, orang ambil bahagian, ambil bahagian. Lepas tu orang marah-marah tu marah-marah. Dia bagi 2 kilo belaka. Haa, tu komenih tu. Komenih kan bagi sama rata. Ha. Kita kerja lebih-lebih. Boleh sama kata tukum ini. Ada kami ini. Macam dululah, dulu orang kelapa sawit kan. Dia 10 hektar, kita 8 hektar ke, kita 10 hektar ke. Di satu blok tu 20 orang. Satu blok, dia panggil satu blok. Satu kawasan 20 orang. Tapi kawasan masing-masing. Kalau 10 ekar ni, kau sambung 10 ekar, kau sambung 10 ekar, kau sambung 10 ekar, kau sambung. Lepas tu, atau kilang dihimpun belaka tu, hok 10 orang, 20 orang tu. Kemudian, dia bagi sama rata. Itu sistem komini. Sebab, 10 ekar, 10, 20 orang satu blok tu, hasil tak sama. Sebab ada orang yang tanah di subur, buah dia banyak. Ada orang yang tanah dia kurang subur, buah dia sikit. Ada orang hok baja, ada orang hok jaga sungguh, buah dia banyak. Ada orang hok malah, buahnya sikit. Atau di kilang, dia himpun semua hok 20 orang tu, 10 kilo, kemudian dia pun bagi sama-sama. Ini dia panggil sistem komini. Lepas tu kadang-kadang orang fadal nak pergi Mekah, dia minta halal sama-sama. Ahli beluk, oh, minta halal dah. Dia buat gitu. Siapa masa, hak masing-masing, boleh buat pula. Mu 10 kilo, mu jual suku. Mu 10 kilo, bagian mu suku. Mu 10 kilo, mu 10 hekar, bagian mu suku. Mu 10 hekar, bagian suku. Mu 10 hekar, bagian suku, boleh buat pula. Mana? Dia buat satu blok, 20 orang, 10 hekar, 10 hekar. Dihimpung, dibagi sama banyak.
Orang panggil sistem komuni, orang panggil. Orang ambil bahagian. Dengar kata ambil bahagian, dia bagi 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo. Tapi soalan tidak jawab. Okey je lah. Okey lah, dia bukan nak tahu. Kena oyak molek tu, tu salah sangat-sangat tu. Dia rapah orang tu. Penganjur bukan hak dia, dia tak berhak buat gitu. Dia hanya tolong uruskan saja. Dia ambil hak orang tu, ambil hak orang tu. Tuan dia izin ke tak? Ini apa panggil merompok mencuri pada masa korban ni? Merompok mencuri pada masa ibadah korban. Eh, aku anjur. Aku anjur, aku nak bagi mana? Bukan hak mung. Mana hak penganjurnya? Ambil pala nombor saya, kau berbuah atas pala dia tu. Oh, ni hak mung. Kalau munak. Lepas tu, hak tanya ni, kita pun terkilang lah, 2 kilo je boleh. Dah adik-beradik kita, kita nak wih juga. Jiran tetangga kita di rumah nak, kapung tu nak wih juga. 2 kilo je boleh ke wak gitu? Hak jawab tu pula, dia jawab cincai-cincai je. Mana boleh hak orang? Tak ada nak kosek hak orang. Eh, apa hak orang tu yang main ke mama tu? Jadi pengajar dia, mana kita ambil bagian 2 kilo, hak mari nengok tu 2 kilo juga. Apa benda kerja gitu? Apa benda gitu? Dia kata, merompok mencuri pada masa melakukan ibadah korban. Ni penganjur buat gitu. Dah kebenda hak 12 kilo tak? Kita kata tak 12 kilo tak? Itulah 10-12 kilo. 2 kilo je boleh. Mana berapa kilo mana ni? Dah ambil di penganjur wik orang lain. Oh, tu pandai-pandai tu kata ambil pala nembu buah tak pala penganjur. Apa benda buat kerja gitu? Soalan tu, makna orang tu yang bertanya saya pasal sedih terkilang sebab boleh 2 kilo je, saya nak bagi daripada saya, mana? Macam mana buat gitu hukum dia? Tapi tak jawab, dia jawab lebih kurang je jawab. Jadi cepat dia buat hukuman ni guna sebenarnya. Wah, dia ni pula ramai orang dengar. Ramai orang dengar. Jawab tu jawab lebih kurang dia. Dia tu jawab tadi lah. Berjemaah, boleh tak imam perempuan baca kuat? Mana boleh perempuan baca kuat? Apa pun. Perempuan jadi imam sesama perempuan, sembahyang seorang diri sunat baca kuat. Kalau tidak ada lelaki ajnabi solat subuh maghrib isyak tu sunat hai'ah. Hai'ah ni keindahan dalam solat. Bayangkan orang puan daripada muda di sebab tak pernah baca kuat pun dia kata. Tak pernah sunat hai'ah lah kau panggil. Dah saya faham orang puan tak boleh baca kuat. Siapa kajau gitu? Dia kata tak sama orang lelaki kan? Tak sama betul syarat. Orang lelaki sunat baca kuat, tak ada syarat-syarat, tak ada koi-koi. Orang puan sunat baca kuat, ingat baik, ada syarat, ada koi. Jikalau tiada lelaki ajnabi, itu syarat dia. Itu beza dengan lelaki. Ada lelaki ajnabi, tak boleh baca kuat, ukurnya makruh. Jadi sebelum sebut kata bacaan, dengar di telinga. Bawa panggil bacaan. Tapi bacaan perlahan dia panggil. Kalau dengar ramai tu, dia panggil bacaan kuat, bacaan jahat. Jadi sekarang ni, kalaulah dia boleh baca tapi suara tak keluar, dia panggil tak boleh baca dah tu. Tak boleh baca bacaan wajib ni, Fatihah tasyahud akhir ni, bukan sapa ke mulut tak boleh gerak. Selagi tak boleh keluar suara, makna tidak boleh membaca. Sebab nak panggil membaca, mesti dengar di telinga, baru dipanggil membaca. Kalau setakat boleh gerak bibir mulut, suara tak keluar, dipanggil tidak boleh membaca. Barulah boleh berdehen. Tetapi, kalaulah tidak boleh membaca, bacaan sunat, surah tak boleh nak baca. Kalau baca pun, mulut je gerak, suara tak keluar. Kunuk tak boleh nak baca. Tak boleh nak berdoa kunuk. Kalau nak berdoa pun gerak bibir mulut je. Telinga tak dengar. Maka waktu tidak boleh berdehem. Sebab itu bacaan sunat. Kita jadi imam. Kita sembahyang seorang diri. Kita boleh membaca.
Telinga kita dengar, tapi kita tidak boleh kuatkan. Kita tak boleh nak jahar. Kita tak boleh nak kuatkan. Maka kuat hukumnya sunat. Membaca dengar di telinga hukumnya wajib. Boleh tak baca? Boleh baca. Tapi yang tak bolehnya apa? Nak kuatkan suara tak boleh. Nak kuatkan suara kena berdehem. Tidak boleh berdehem. Sebab membaca masih lagi boleh. Hak tu hak wajib. Menguatkan suara itu hak sunat. Sekarang ni boleh dah wa'a wajib baca patah? Boleh. Yang tak bolehnya mengkuatkan. Ha, mengkuat tu hukum sunat, maka tak boleh berdehem untuk perkara yang sunat. Kalau berdehem untuk bacaan yang sunat, berdehem untuk menguatkan suara yang hukumnya sunat, hukumnya batal sembahyang. Ini dalam mazhab Syafi'i kita. Lepas tu dalam mazhab Syafi'i kita ni, kalau sembahyang memang sok-sek bunyi. Sebab telinga dengar, kita di sebelah ada bunyi. Dia baca mulut bergerak sahaja, dia panggil membaca dah. Itu mazhab Hanafi Maliki. Dia orang Hanafi Maliki ni, kalau dia membaca, dia, telinga kita takkan dengar. Sebab telinga dia pun tak dengar. Dia hanya menggerakkan bibir mulut sahaja, dia memada dah bagi mereka. Tapi kalau mazhab Hanafi pula, makmum tak baca pula. Mazhab Hanafi makmum pun tak baca. Mazhab Hanafinya. Kalau kita sembahyang di masjid mereka, imam baca surah, kita baca patah dengar di telinga, suara keluar, bunyi di telinga dia, dia bosang di wisiku. Sebab apa? Dia bukan masalah sosek-sosek tu, dia serabut tau. Sebab orang dia kalau membaca, telinga tak dengar, gerak bibir mulut padan tau. Kita pergi baca pula patihah, imam baca dah patihah tu. Imam baca patihah, makmum tak payah baca dah, mazhab Hanafi. Dah lah kita baca. Bacaan dalam mazhab Syafi'i lah, syarat dengar di telinga. Bunyi sosek di telinga tu bosang dia ni. Ha, tu dia sigung. Ya, sigung dia lah depan dia. Ha, sebab kita, makmum wajib baca patihah juga. Sebab kita muafiq. Kemudian, kita ni pula, membaca syarat dengar di telinga. Ha, dengar di telinga tu. Sapa ke dah linga-linga-linga, kita kan sejekal je kan. Hidup sebelah. Linga kita dengar, linga dia pun adalah bunyi hawa-hawa tu. Ha, tu dia bosang. Sosek baca ni. Tok imam baca dah patihah. Awak baca apa lagi? Ha, tu mazhab Hanafi. Dan mazhab mereka pun, membaca, memada hanya bergerak bibir mulut sahaja. Kita tidak panggil membaca. Dia panggil hamsun, dia panggil. Hamsun ni bisik. Kita tidak mada. Bibir mulut bergerak, hamsun, bisik. Telinga tak dengar, tidak namakan membaca. Nak panggil membaca, syaratnya dengar di telinga. Berpanggil membaca. Ha, kemudian, jahar ni latah. Orang lain pun tupang dengar retek. Ha, jadi jahar ketika membaca patihah, hukumnya adalah sunat. Bagi imam dan bagi orang sepasang diri. Tapi kalau dia tanpa berdehem, tak boleh nak baca kuat patihah, maka tidak boleh berdehem. Sebab baca kuat patihah hukumnya adalah sunat sahaja. Wa bahasa zarkasyiyu jawazu tanahnuhi lissa'imi li ikhraji nukhamatin tubtilu sawmahu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akadamin. Wafahimna famasabikin. Warzukna rukut talibin. Allahumma zidana ilma wa alhikna bisalihin. Wassalallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.